Baik, malam ini ayatnya mungkin tak banyak. Tadi grup 2 kita ambil ayat 84, 85 dan ayat 86 sahaja, tak banyak. Tetapi dalam 3 ayat ini, pada ayat 85 itu mesej yang yang kuat yang Allah nak sampaikan kepada kita, iaitu afatu minuna biba'dil kitab. Adakah kamu ni beriman ataupun percaya sebahagian kitab, sebahagian lain kamu tak percaya? Bahasa mudahnya, kenapa kau pilih-pilih Quran ni ikut selera kau? Kau rasa mudah nak buat, kau rasa dapat keuntungan, ada benefit, kau buat. Rasa yang susah, rasa yang berat, tak nak buat. Kan? Yeah. Jadi Allah bukan saja nak menegur Bani Israel, juga kepada kita, kerana Alkitab itu, kita pun ada juga Alkitab itu dalam kehidupan kita, iaitu Al-Quran. Maka mesej yang kuat dalam ayat itu ialah kita dah berjanji dengan Allah nak ambil semua, tapi Allah kata, Allah tanya balik kita, kenapa kamu masih lagi beriman separuh, lagi separuh tak beriman? Kenapa pilih-pilih?